حي على الفلاح. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya saya ingin mengucapkan selamat datang ke kantor ataupun Urustia Sekretariat Pertubuhan Pribumi Perkasa Malaysia, iaitu sebuah NGO yang sudah berusia 10 tahun dan saya adalah presidennya. Nama saya Datuk Paduka Dr. Ibrahim Ali, atau secara ringkasnya bisa dipanggil Pak Ibrahim. NGO Perkasa ini, ringkas namanya Perkasa, sudah berusia 10 tahun dengan anggotanya, ahlinya, bisa sudah mencicah hampir 700,000. Iaitu ahli-ahli yang terdiri daripada orang-orang Melayu, kaum Bumiputera, termasuk Sabah dan Sarawak. Tetapi yang besarnya orang-orang Melayu daripada Semenanjung. Dan di sini bila sebut orang Melayu, ialah orang beragama Islam. Kerana di Malaysia ini, di dalam perlembagaannya, kalau Islam itu Melayu, Melayu itu Islam. Jadi pertubuhan ini, pertubuhan Melayu Islam, termasuk kaum Bumiputera daripada Sabah dan Sarawak. Hari ini Perkasa turut serta dalam satu perhimpunan besar-besaran yang dinamakan Perhimpunan Bantah ISET, yang dianjurkan oleh berbagai pertubuhan dan dua parti politik terbesar di Malaysia, iaitu Partai PAS dan Partai UMNO. Sepanjang ingatan saya, yang sudah bisa umurnya 67 tahun, begitu aktif dahulu sebagai pemimpin pelajar. Kawan saya di Indonesia dulu, sama masa saya jadi pemimpin pelajar, bisa kenal Nokolis Majid. Itu kawan saya. Kami dulu sama-sama Nokolis Majid dalam pertubuhan PEMIAK, Persatuan Mahasiswa Asia Tenggara, dan saya juga dulu anggotanya dalam PEMIAK. Jadi perhimpunan ini untuk membantah ratifikasi ataupun membantah kerajaan Malaysia mahu menandatangani satu dokumen bangsa-bangsa bersatu yang dinamakan ISET, iaitu mengenai dengan diskriminasi, di mana dokumen ini akhirnya nanti tidak diizin untuk mana-mana pihak melakukan diskriminasi di antara kaum, di antara agama. Semuanya sama, semuanya terbuka. Tak bisa lagi tindas menindas. Begitu maksud ISET ini. Dalam bahasa Inggeris disebutnya International Convention Discrimination among Races, iaitu antara kaum. ISET ini kalau dibaca dokumennya, sebenarnya begitu indah nampaknya. Sebab disebut tidak ada lagi diskriminasi antara kaum. Bukankah itu bagus bunyinya? Maka sebab itu kita lihat di seluruh dunia sememangnya sudah banyak yang sudah menandatangani ISET ini. Termasuk negara-negara Islam di Timur Tengah, termasuk Mesir, Saudi Arabia, Kuwait dan sebagainya, juga sudah menandatangani ISET ini. Tetapi kita di sini, kita bisa menolak. Kita tidak boleh terima sekarang ini. Sebab negara Malaysia agak berbeza dengan lain-lain negara. Kita di Malaysia ini
walaupun negaranya majoriti orang-orang Melayu bersama Bumiputera lain 67%, hampir 30% kaum bukan Bumiputera. Kaum bukan Bumiputera ini asalnya sebelum Malaysia bisa merdeka tahun 57, mereka ini asal usulnya adalah kaum yang disebut pendatang yang dibawa oleh penjajah British. Dibawa masuk ke Malaysia waktu penjajah British menjajah Malaysia. Mereka tidak ada pekerja untuk bisa urus lombong, mau urus estate pokok getah. Dibawanya orang-orang India, orang-orang Cina untuk di Lombong. Begitu ramai sekali. Jadi pada tahun 57 apabila Malaysia mahu merdeka, dirunding tanpa tumpah darah. Tidak sama dengan Indonesia yang menentang Belanda secara peperangan, yang mengorbankan ratusan ribu nyawa. Tapi tidak di Malaysia. Dirunding di meja perundingan, di mana pada waktu itu Raja-Raja Melayu dengan bermurah hati menyerah kuasanya sebagai Raja Mutlak dulu di Malaysia untuk dijadikan Malaysia ini bersatu dan mengamal sistem demokrasi berparlimen. Dan pada masa yang sama, pendatang yang hampir jumlah 2 juta tak mau bisa pulang ke negaranya. Dan British pun tidak mahu hantar pulang kerana kosnya besar. Maka diterima menjadi rakyat Malaysia sebelum merdeka. Oleh kerana jumlahnya besar, kita terima mereka menjadi warga negara. Jadi dipersetujui. Pada waktu itu dinamakan satu ikatan perjanjian social contract, di mana bila mereka jadi warga negara, mereka mesti terima Islam agama persekutuan. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan Malaysia, negara Malaysia. Kedudukan Raja-Raja Melayu, disebut kedaulatan Raja-Raja Melayu. Dan juga yang penting, hak istimewa orang-orang Melayu, Malay privilege, terkandung dalam kontrak ini, dan kontrak ini diterjemah menjadi undang-undang. Jadi sekarang ini di Malaysia, di dalam perlembagaan asas Perlembagaan Negara Malaysia ada 153 yang saya sebutkan tadi. Islam agama persekutuan, bahasa Melayu, kedaulatan raja, hak istimewa Melayu. Sudah diikat dalam perlembagaan. Jadi kalaulah ISET ni kita tanda tangani, asas 153 ini dengan sendirinya terbatal. Jadi semua kaum di Malaysia ni dikira sama rata. Jadi bila sebut sama rata, tanpa diskriminasi, termasuk agama, berarti Islam tidak lagi menjadi agama persekutuan. Semua agama sama. Faham tak? Itu perkara pokok. Bahasa juga kiranya sama. Dan orang-orang Melayu sebagai penduduk asal dan kaum Bumiputera tidak lagi dikira bangsa istimewa. Sama juga. Ini kalau kita menandatangani ISET ini. Kenapa kita menentang? Bukan setakat kerana ada dalam perlembagaan. Tetapi orang-orang Melayu di Malaysia, kaum Bumiputera di Malaysia, masih lagi mundur. Walaupun 70% penduduknya, ekonominya, kaum lain menguasai ekonomi hampir 70%. Jadi kalau ekonomi kaum lain 70%, kita orang-orang Melayu Bumiputera yang berjumlah 70% tidak bisa mengejar untuk berkongsi ekonomi negara. Bagaimana kita bisa mengejar untuk mendapat pembahagian ekonomi negara yang adil? Maka kerajaan mesti menjalankan aktiviti program pembangunan melalui affirmative action, iaitu tindakan kesungguhan ataupun government intervention. Maknanya dasar ekonomi dirangka, digubah, disusun, di mana kaum Bumiputera, orang Melayu, ada diberi keistimewaan supaya mereka bisa maju dan satu hari nanti mereka bisa duduk sama rendah
dengan kaum lain. Ini belum tercapai. Kalau ini belum tercapai, orang Melayu Bumiputera begitu jauh di belakang. Bila tanda tangan ini Aisyah, semuanya dikira sama, tidak ada lagi dasar-dasar yang boleh membantu kaum Bumiputera. Jadi kalau bersaing dengan kaum lain, orang kaum Cina, India, kalau bersaing, berlomba-lomba, Melayu tidak bisa ikut. Sebab mereka menguasai segala-galanya. Tanpa pertolongan kerajaan, sukar orang Melayu untuk maju. Jadi kalau tanda tangan Aisyah ini, sudah tidak ada lagi pertolongan-pertolongan istimewa yang boleh membantu orang-orang Melayu. Itu sebablah kita menentang hari ini. Berbeza dengan negara lain. Kalau di Saudi Arabia, negara Islam, mereka juga tanda tangan ni. Kerana di Saudi Arabia, hampir 100% orang Islam. Mereka tidak menerima apa-apa ancaman. Begitu juga Mesir. Begitu juga lain negara. Tetapi Malaysia, Brunei, tak bisa tanda tangan ni. Saya tidak tahu masa depan. Tetapi selagi mana keadaan kedudukan orang Melayu, kaum Bumiputera, tidak seimbang dengan kaum lain, sudah pasti kita akan menentang. Kalau Malaysia dulu, bila kita merdeka, bisa buat sama macam Indonesia lain. Di Indonesia, kaum pendatang, namanya mesti disuka bangsa Indonesia. Betul tak? Mesti bangsa Indonesia. Bahasa apa? Bahasa Indonesia. Segala-galanya. Tapi berbeza di Malaysia. Jadi sebab itu kita menentang. Dan Alhamdulillah, saya tidak pernah melihat dalam sejarah hidup saya 67 tahun, perhimpunan sebesar hari ini. Ini besar betul. Dulu perhimpunan campur-campur. Kelompoknya Melayu Parti PAS, Melayu Partai UMNO, NGO, ataupun dulu ada perhimpunan, ada Melayu sikit, Cina, India campur-campur. Tetapi hari ini perhimpunan 100% orang-orang Melayu Islam. Jadi artinya orang-orang Melayu Islam di bumi Malaysia sudah bangkit. Sudah bangkit, sudah menghantar satu mesej yang jelas, yang clear kepada kerajaan dan juga kepada kaum-kaum lain, jangan bermain dan cuba menyentuh sentimen orang-orang Melayu. Sebenarnya kerajaan mahu mendukung, ini Aisyah. Ada satu menteri di Jabatan Perdana Menteri bisa buat kenyataan 2 bulan yang lalu. Kononnya kerajaan mahu mendukung dan mahu tanda tangan awal tahun 2019. Maka bermula daripada kenyataan itu, orang-orang Melayu, kaum Bumiputera sudah bangkit menentang. Ringkas cerita, bila bangkit menentang, maka kerajaan mula-mulanya mengatakan tangguh dulu. Mau kaji dulu. Mau berunding dulu. Tetapi orang-orang Melayu Islam tak puas hati. Langsung Perdana Menteri Malaysia, Tun Mahathir, membuat keputusan dalam kabinet menolak Aisyah ini. Tetapi itu keputusan kabinet. Mana menolak, masih lagi tidak puas hati. Sebab walaupun ditolak, ini hari, besok mungkin timbul lagi. Sebab keputusan kabinet bukan keputusan yang diikat dengan perlembagaan. Hari ini boleh tolak, besok boleh terima. Sebab itu pada awalnya kita mencadangkan supaya penolakan Aisyah ini dibawa ke Parlimen. Dibentang di Dewan Rakyat. Macam di Indonesia, Majlis Permusyawaratan Rakyat. Dibawa satu usul, dokumentasi, dibahas, dibincang. Di sana ditolak secara resmi dan direkod dalam Parlimen. Direkod dalam minit mesyuarat persuaratan Majlis Mesyuarat, Dewan Rakyat. Kalau di Indonesia Majlis Perwakilan Rakyat, direkod di sana, maka itu dikira kuat. Maka tak bisa diusik lagi. Itu pun besok pun boleh dikacau lagi. Sebab mana-mana partai politik yang menang pilihan raya, kalau bisa mereka dapat 2/3 majoriti, mereka boleh ubah apa saja di Parlimen. Mereka boleh ubah apa saja. Jadi artinya Aisyah ini akan menghantui orang-orang Melayu, orang Islam sampai bila-bila.
boleh dilihat dalam persepsi bangsa. Sebab antara Melayu Malaysia dengan Melayu di Indonesia, ia satu rumpun. Iaitu bangsa Melayu Nusantara. Lebih daripada itu, kita juga orang Islam. Saya melihat ancamannya lebih kepada agama Islam. Cuma secara kebetulan, orang Melayu beragama Islam. Jadi sekaligus juga dilihat sebagai ancaman kepada orang Melayu. Tetapi sebenarnya ancaman kepada Islam. Ini yang dibimbangi sebab gerakan anti-Islam ini dalam berbagai-bagai bentuk sudah lama menyerang Nusantara, termasuk Indonesia. Saya tahu sangat sejarah Indonesia pun. Walaupun Indonesia ini orang Islamnya kuat, ialah pertubuhan NGO pun banyak, Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama, macam-macam kuat. Namun begitu ancaman-ancaman terhadap orang-orang Islam Indonesia begitu kuat sekali. Saya baca baru ni dan dapat berita bagaimana gerakan Kristian terutamanya mengkristianatikan orang-orang Islam di Indonesia. Begitu rancak sekali dan mereka menggunakan kekuatan keuangan. Berbeza kita orang Melayu Islam agak lemah dari segi ekonomi, mereka mempunyai keuangan yang cukup untuk merusakkan orang Islam. Dan pendekatan mereka ialah memecah belah orang Islam. Pecah perintah. Sebab pada mereka untuk nak melemah orang Islam, satu mesti orang Islam pecah. Kedua, supaya orang Islam dilatih, diajar hidup cara hidup mereka. Makan cara mereka. Sebab itu sekarang ini sudah timbul fahaman yang dikatakan liberalisme dan pluralisme. Ini berpunca daripada asalnya fahaman-fahaman moden yang bertujuannya untuk memesong orang Islam dengan fahaman ini. Dan juga sudah berlaku di Malaysia dan di Indonesia pun saya rasa sudah lama gerakan ini sudah bertapak. Jadi berarti cabaran orang Islam di Indonesia, cabaran orang Islam di Malaysia seakan-akan sama. Seakan-akan serupa. Jadi sebab itu kita harus bersatu. Kita harus ada persefahaman dan mesti ada kerjasama yang erat di antara gerakan Islam Indonesia dan gerakan Islam di Malaysia, orang-orang Melayu, dua-dua negara ini, supaya kita bisa dapat menangani, mendepani musuh-musuh yang makin terancam. Musuh-musuh yang bertindak dengan halus, dengan bijak, kerana tidak sedikit pemimpin Melayu, pemimpin Islam sudah dipengaruhi oleh mereka-mereka ini. Sebab itu kita di Malaysia juga, ancaman kita ialah di kalangan orang-orang Melayu yang berfikiran liberalisme ni, yang berfikiran pluralisme, yang berfikir sosialis demokratik juga pun ada. Ini di kalangan orang Melayu yang cerdik pandai. Jadi ini yang menjadi kebingungan kita, yang menjadi kerumitan kita. Maka kita mestilah cepat-cepat bertindak supaya kita tidak orang kata hanyut dilanda oleh mereka ini. Jadi hari ini perhimpunan anti-ISIS di Malaysia hari ini yang pentingnya ialah roh semangat perpaduan di kalangan orang-orang Melayu Islam Malaysia sudah bangkit. Kalau ini sudah bangkit, di Indonesia sudah bangkit, kita bisa kuat. Sekurang-kurangnya kalau kita tidak boleh menghapuskan ancaman-ancaman ini, kita bisa menakutkan mereka. Kita bisa halang mereka daripada mengganggu kita. Dia begini, kalau kita bincang Islam, Islam juga tidak bisa pisah dengan politik. Sebab Islam itu juga bukan sahaja setakat agama. Islam itu the way of life. Cara hidup itu ialah cara hidup Islam. Jadi kita tidak bisa pisah Islam dengan politik. Jadi apa saja kita bincang, budaya ke, ekonomi ke, pelajaran ke, dia ada sangkut paut dengan Islam, dia juga sangkut paut dengan politik. Kalau politik tak kuat, ekonomi lemah. Kalau politik tak kuat, pendidikan lemah. Jadi bermakna kita mesti bisa menyelesaikan urusan politik dahulu.
barulah masalah lain bisa diselesaikan. Dan politik ini penting. Kuasa ini ialah kalau di Malaysia bergantung kepada pilihan raya pemilu. Silap memilih, kita punya umat hancur. Nasib baik saya tengok di Indonesia ni pilihan raya Gubernur Jakarta bisa nampaknya keadaan kembali kepada orang Islam. Alhamdulillah, kita bersyukur. Dan harapnya begitu. So di Malaysia pun begitu. Tapi hari ini kita lihat dulu orang Melayu bersatu, tapi sudah pecah-pecah. Sehingga pilihan raya baru-baru ini orang Melayu sudah menjadi lemah. Walaupun Tun Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri, seorang pemimpin yang dikatakan hebat. Dulu Perdana Menteri Malaysia keempat, sekarang kembali menjadi Perdana Menteri dalam usia umur 94 tahun. Tetapi harus diingat, beliau sebagai Perdana Menteri sekarang tidak sama dengan dulu. Dulu beliau menjadi Perdana Menteri mewakili parti UMNO yang kuat. Sekarang ini dia ada parti baru yang kecil. Bergantung kepada sokongan parti-parti bukan Melayu yang pahamannya liberalisme dan pluralisme. Jadi dia sudah dihimpit, ditekan oleh mereka-mereka ini. Dan saya cukup kecewa lah melihat apa yang sedang berlaku sekarang ini. Sebab Pak Mahathir pun tidak bisa buat apa-apa. Nampaknya mengalah saja. Terpaksa ikut apa yang dikehendaki oleh golongan ini. Sebab kalau golongan yang tidak menyokong Pak Mahathir pun tak bisa jadi Perdana Menteri. Faham tak? Ini dilema yang sedang dihadapi. Sebab itu kita orang-orang Melayu sama dengan di Indonesia lah, sentiasa diberi ingatan. Kalau bisa marahkan nyamuk, kelambu jangan dibakar. Betul tak? Jangan nila setitik, rusak habis susu. Jadi kita kena bisa berpegang teguh di tali Allah. Selalu kita kan sebut di masjid-masjid pun ada tulis wa'tasimu bihablillah. Nah, jadi kita kena berpegang teguh pada tali Allah. Kalau kita pecah, kita bisa hancur. Di Indonesia pun, saya nak ingatkan, di Indonesia pun, saya tahu sangat sejarah politik Indonesia. So, saya dah lama naik turun di Indonesia ni. Saya pernah bercakap di banyak universiti di Indonesia. Dulu pun walaupun saya kenal Khalis Majid dalam Pamiat, kita bisa selalu bergeser pendapat. Sebab dia mempunyai fikiran lain, kita lain. So saya ikuti sejarah Indonesia. Sejarah Indonesia walaupun bangsanya kuat, jumlahnya ramai, kalau tidak hati-hati, kalau tidak ada semangat seperti dulu, rapuh patriotisme, Indonesia juga akan jadi hancur. Islam Indonesia juga akan jadi hancur. Jadi kita harap orang-orang Indonesia, kerana kita mahu Indonesia kuat, sebab kita orang Melayu Islam juga mahu bergantung kepada Indonesia. Di mana Malaysia mahu bergantung? Kalau apa-apa jadi. Kita tak bisa bergantung dengan Thailand. Kerana Thailand orang Thai. Kita tak bisa bergantung dengan Singapura. Sebab Singapura sudah jadi negara ataupun negeri orang Cina yang besar, yang jumlahnya besar. Kita tak bisa bergantung kepada Filipina. Itu orang Filipino. Kita tidak bisa bergantung dengan Vietnam, itu orang Vietnam. Di kalangan negara ASEAN, kita hanya 3 saja. Indonesia, Malaysia dan Brunei. Brunei pun tidak besar. Cuma kaya tapi tidak besar. Yang besarnya Indonesia. Jadi Indonesia adalah big brother. Abang besar. Kalau abang besar luka, abang kecil pun sakit. Kalau abang kecil sakit, adik kecil sakit, abang besar kuat, adik kecil pun boleh bisa selamat. Jadi saya doa supaya bangsa Indonesia, umat Islam Indonesia betul-betul kuat, bersatu, jangan berpecah belah. Sebab bila kita pecah, kita akan lemah. Ini sudah terbukti dalam sejarah Islam. Di zaman Rasulullah dulu, di zaman para sahabat, berpecah kita lemah. Jadi mudah-mudahan semoga bangsa kita, Malaysia, Indonesia bisa selamat. Dan selamatnya kalau kita bersatu. Terima kasih.